Alright. So, hari ni kita akan review produk ni. Nama dia Tokina 11 to 16 F2.8. Roll that intro. Okay, Assalamualaikum. Aku Esa Razali. So, hari ni kita ada produk ni uh, lens okay ni lens wide angle lens nama dia Tokina 11 to 16 f2.8 alright so kita akan buat review product review ni pada tiga segmen first kali is the first impression lah of this product dia punya outlook build quality etc and then second adalah dia punya specs and then last kali is my opinion lah should you or should you not buy this lens for you Alright. Okay. So, first kali. First impression aku buat this product. First kali aku buka dari kotak. Aku boleh rasa dia punya build dia. Not bad. Not bad at all. Alright. First kali dia punya weight. Berat produk ni. Very solid. Very solid build. And then secondly. Aku terus buka bagian belakang ni. Aku sangat berpuas hati. Sebab. Dia build besi lah. Sebab aku ada dulu um, Aku beli um, Lens aku 50mm Sebab tu nama dia Fantastic Plastic Bahagian ni Bahagian ni agak penting kat Yang ni lah bahagian Yang akan attach Dekat kau punya kamera Alright So bahagian ni kena kukuh So this one Is really good Well built It's really nice Okay And then At the same time Dia punya It's plastic juga Tapi aku tak tahu What kind of plastic Apa nama material lah eh? but really well built that's that's the first impression really well built sebabkan dia punya dia punya weight dia kat situ aku rasa banyak glass kat dalam ni sebab tu dia dia agak berat and then dia besar dia punya pembukaan cermin kat depan ni sangat besar yang tu first impression aku is really well built alright so let's dive dekat dia punya spec Okay. first kali spec dia yang aku akan sentuh adalah dia punya focal length focal length adalah dia punya zoom lah so dia ada dua tempat so sini adalah focusing sini adalah dia punya zoom ok focal length focal length untuk this particular lens 11 ke 16 mm it's very wide consider ultra wide angle alright wide ni biasanya orang pakai untuk tempat-tempat yang sempit lah tempat-tempat yang sempit and then you need more space untuk shoot macam wedding event macam aku banyak pakai this particular lens. Of course, aku pernah pakai untuk wedding dengan event. Tapi aku paling banyak pakai untuk shoot interior photography. This particular lens. Aku shoot. Aku akan share a few artwork aku lah yang aku shoot pakai this particular lens. So, you guys boleh judge kat situ. Dia punya image quality. Alright. And then second, ni part yang paling best. Kenapa aku aku dapatkan lens ni untuk dia aku? Oh, aku lupa nak share. Aku beli lens ni tahun 2014. 6 tahun lepas. And masih dengan aku. Tak pernah ada masalah. Of course, aku hantar servis untuk major cleaning lah. Sebab almost every dia aku shoot. Tapi setakat ni tak tak pernah ada calar dekat bahagian glass ni. Sudah so, 6 tahun dengan aku. Alright. So, yang paling best kenapa aku dapatkan this particular lens sebabkan aperture dia. Aperture F stop ataupun kalau you guys beli lens and then nampak F patut ada nombor, uh, F tu represent F stop. So, aperture dengan F stop adalah benda yang sama. So, jangan confuse eh. So, this particular lens dia punya aperture adalah 2.8. 2.8. Yes. Bila 2.8 fundamental untuk aperture ni untuk senang ingat, lagi rendah nombor tu, lagi kecil amount nombor tu, lagi banyak cahaya dapat masuk ke dalam sensor body kamera you guys. Bila F2.8 aku dapat dapat shoot banyak dekat event ataupun wedding yang gelap sebab you guys tahu lah wedding ataupun event dia buat kat hotel, uh, wedding buat dekat area dewan badminton. So tempat-tempat ni most of it is gelap. So bila you guys ada kita panggil low light uh, lens, you guys boleh banyak dekat tempat-tempat yang gelap ni. So it's consider dengan ada yang 2.8 ni is advantage to you guys so you consider a multi-purpose lens as well macam aku shoot untuk interior photography aku tak pakai 2.8 lah sebab depth of field dia sangat kecil aku nak nak most of aku punya images tu uh, clear tapi jangan risau uh, a bit confusing about aperture ni aku akan buat another video khas just cakap pasal aperture ataupun f-stop saja. right so 2.8 is good <laughs> Jangan risau 2.8 is good Sebab dia low light So kau boleh shoot Dekat tempat yang gelap So dia baik Yes kita ada body camera uh, Yang boleh bantu Kau bump up Dia punya ISO semua And then Shutter kau main dekat situ Tapi 2.8 Kau dapat more advantage Untuk shoot Dalam condition yang sangat gelap Okay Bukanlah betul-betul blackout Tapi yang gelap jugalah Next one So aku buka dulu Dia punya hood ni Okay Aku buka hood dia sebab aku nak tunjuk kat you guys filter thread. Filter thread dia, dia punya size you guys boleh refer dua tempat. Actually kat landscape. Satu kau boleh tengok dekat landscape ni. Nanti aku boleh zoom in. Okay. Dekat atas ni, uh, dia tulis 77. So dia punya filter thread dia, filter size yang kau boleh fit dekat lens ni adalah 77. Size 77. And satu lagi tempat you guys boleh check. Tak semua lens ada. Tapi dekat body dia. There you go. There. Tu. 77. So, filter, sometimes orang pakai polar, polarized filter ataupun ND filter terpulang dekat kreativiti masing-masing. Uh, landscape photogra photographer, landscape photography pakai ND, pakai juga polarized. So... It depends to to you guys punya usage. Tapi dia punya size adalah 77. Lagi besar filter thread dia, lagi mahal lah. Sebab lagi banyak glass untuk produce. Kalau you guys nak cari filter ni, uh, ND filter ataupun polarize, by all means boleh research terlalu banyak kat luar sana. Tengok mana yang you guys berkenan and of course, duit yang you guys willing to spend lah. Alright, tu filter thread dia. 77 size So next one kita pergi dekat dia punya bahagian focus. Focusing dia. Kebanyakan kamera, you guys boleh nampak dia punya focusing. Untuk manual focus ataupun auto focus, dia ada switch kat tepi lens tu. Untuk this particular model, dia punya focusing agak agak unik. Okay, aku tunjuk kat you guys. So kalau you guys tengok kat sini, ni auto focus AF. Lepas tu MF stands for manual focus. So macam mana nak focus lens ni. Sekarang kita dekat bahagian auto focus. Macam nak nak, nak tukar kita punya focus pada manual pula tarik tarik the whole ring ni ke bawah There you go. Yes. Macam tu. Unik kan? Aku suka. Sebab keunikan tu lah. Alright. So, ke atas autofocus. Ke bawah manual focus. Auto, manual. Alright. So, kita stay kat manual je. Sebab ada benda yang aku suka kat manual ni. So, bila kat manual focus, alright. Ada certain focusing ring ni. Bila kau pusing, dia tak berhenti. Dia bergerak. Bergerak. So, bagi aku, tu adalah satu benda yang susah jugalah time shooting sebab aku most of the time shoot dengan kamera ni untuk interior photography aku akan shoot infinity kalau you guys gerakkan benda ni Logo infinity Sampai logo infinity ni Maknanya you guys boleh dapat The whole uh, images tu sharp So dia tak ada Tak ada Tak ada fokus dekat Paling dekat dengan lens ni Dia akan fokus sampai lah Yelah infinity Sampai lens ni boleh nampak lah So dekat situ aku suka Sebab biasanya Bila aku dah setiap aku nak cepat Aku akan Daripada auto Aku akan tarik ke manual And then aku akan pusing habis ke Sebelah kanan lah Eh sebelah kiri Kalau macam ni Ni body And aku just tarik sebelah kiri So aku just dah automatic aku dah tahu yang tu infinity. So aku I, tak ada masalah untuk bahagian focusing sebab dia berhenti. Aku ada lagi satu wide angle lens. Nanti aku boleh share aku buat review lain pula. Uh, dia tak berhenti. Dia punya ring tak berhenti. Tapi tak ada masalah sebab aku still akan check aku punya images. Tapi because convenient ni first wide angle lens yang aku ada aku dah terbiasa dengan benda ni so features ni aku punya personal opinion I like it I love it tadi aku dah tanggal hood eh. aku nak pakai balik hood ni You guys boleh nampak dekat lens ni, dia ada titik putih tu. Alright. And then dekat hood ni juga, dia ada titik putih. Dia akan tulis in. Okay. So you guys align this hood dengan putih dot ni, dengan dot putih kat bawah tu. Align. And then pusing ke sebelah kanan sampai dia. Yes. Maknanya dia dah tak tertanggal. And then, apa function hood ni? Ada a few purpose. So first of all, untuk tak tak kenakan kat glass you guys ni flat flare ni, dia ada dua sebab lah flare uh, you guys shoot direct to sunlight ataupun shoot ccp sunlight tu daripada belah light 45 angles kan, dia kena flare dekat you guys macam main cermin And then sometimes aku shoot dekat artificial light and then ada flare. Flare ni depends dekat dekat fotografer ataupun videographer. Sometimes there's no right or wrong atas kreativiti masing-masing. Sometimes flare ni memang cantik lah. So terpulang kat masing-masing. Hasilkan satu images tu lah. Satu lagi, aku punya experience. Most of, of aku punya lens yang ada hood, aku akan pakai. Because kalau aku shoot wedding ataupun event, aku akan pakai dua kamera. Aku punya lens akan tegang sebab so aku pakai macam strap. So aku akan tegang tu kat pinggang. So just imagine kalau aku tak ada ada hood ni, tak akan ada protection lah untuk aku punya gelas. Sebab aku rather aku sanggup aku punya hood ni cala ataupun ah cala bala daripada aku punya glass. Sebab glass ni lagi valuable daripada hood ni. So it's a protection. Bagi aku adalah perlindungan untuk kau punya cermin juga. Anything yang ada hood just pasang eh tak ada masalah. And then of course dia punya dia punya look lah kan. <laughs> dia besar macam tu apa semua kan. Tapi dia ada function bukan sekadar look saja. Dia ada function. So my personal opinion aku nak conclude kan untuk this particular lens aku beli second hand Aku beli kat Mudah RM800. Oh so ni sa satu tips lah Kalau you guys baru nak berkecimpung dalam fotografi ataupun video and then you guys nak beli satu item, it's 800 so aku tak cakap murah it's still the money. So, you guys tak pasti, ajak kawan-kawan you guys yang ada experience ni untuk pergi gerak sekali dengan you guys untuk, untuk view that particular product lens ke body camera ke etc supaya you guys tak tak bukan tertipu lah um, supaya apa yang you guys spend tu berbaloi lah bagi aku kamera ni win because dia punya aperture tu aperture 2.8 aku boleh jadikan this lens multi purpose use sebab ya aku tak banyak duit untuk nak spend Oh lens ni untuk ni, lens ni untuk ni Dia punya build quality memang As a third party It's really well built lah They really really look into it lah untuk build Padahal this this particular lens Dia keluarkan pada tahun 2008 And still valid sampai hari ni 2020 Aku beli 800 6 tahun lepas yang aku still pakai sampai hari ni So bagi aku berbaloi lah So yang tu opinion aku It's a multi-purpose lens 2.8 Cuma filter dia aku rasa mahal sikit because pembukaan dia besar is 77 but yeah that, that's my opinion so kalau you guys mencari your first wide angle lens aku recommendkan this particular lens lah by all means jangan ambil apa aku cakap ni bulat-bulat try to do your research yang ni 6 tahun lepas punya cerita That, there's, there's a lot more of uh, a lot more option out there aku sayang lah dia ni ada sentimental value dengan aku banyak banyak jenis dia dengan aku so yeah that's about it uh, just leave your comment and your uh, question below About this particular lens, aku cuba sedaya upaya untuk jawab lah. Setakat ni saja, aku punya gear review about this particular lens, Tokina 11 to 16 mm f 2.8. Yeah, that's about it. Terima kasih dan kita jumpa dekat video yang akan datang. So jangan lupa subscribe dan tekan, <laughs> jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk dapatkan video-video aku yang terbaru. Assalamualaikum.